Alhamdulillah Auda, kita kembali lagi di Rampai Pagi Inspirasi Pagi Auda, dan sekarang kita telah pun tiba di segmen Bisai Tahtu. Seperti kita janjikan, ada satu segmen wawancara mengenai 3 sendi harapan yang menjadi sumber kekuatan. Mungkin penonton Rampai Pagi kita ini menunggu-nunggu apa sebenarnya yang ingin dikongsikan daripada tetamu kita. Jadi kita terus saja memperkenalkan tetamu kita, iaitu Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, kaunselor profesional. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah, terima kasih juga. Lama dah jumpa. Tidak lama kita ni tidak bersua ya Tuannya. Terima kasih Tuan kerana sudah datang ke Studio Pagi. Seperti biasa Tuan ini memang akan berkongsi mengenai dengan motivation ataupun inspirasi motivasi kepada kita semua. Jadi ni Tuan hari ini berbicara mengenai dengan 3 sendi harapan yang menjadi sumber kekuatan. Jadi mungkin ada kepada kita mungkin ingin mengetahui apa 3 sendi harapan yang dimaksudkan. Jadi ini Tuannya, kita terus saja tanyakan kepada Tuannya. Jadi Tuan, Alhamdulillah kita dipertemukan lagi dalam segmen ini, dan Tuannya memilih tajuk iaitu 3 sendi harapan yang menjadi sumber kekuatan. Jadi mungkin bisakah Tuan menerangkan mengapa tajuk ini dipilih, dan juga mungkin boleh kongsikan kepada kita mengenai dengan tajuk kita pada hari ini. Silakan. Alhamdulillah, terima kasih Intan dan Afifah. Kata kunci daripada tajuk kali ini sebenarnya harapan. Harapan. Hope. So itu yang ingin saya sampaikan lah. Kelulusan juga kita ini baru 2 minggu lepas, 10 Oktober, hari memperingati kesihatan mental sedunia. Lepas tu beberapa hari selepas ataupun minggu lepas ada lagi cancer kali juga, world cancer, kanser payudara kali. Ialah, so saya memilih tajukan ini sebab dua-dua tu ada kaitan sebenarnya dengan perkara itulah. Bila mengatakan tentang harapan ini, kalau sangat banyak kajian-kajian sains, psikologi mengenai dengan harapan, kepentingannya dalam kehidupan manusia ini sangat banyak. Cuba tahu kali kita siapa yang diri sendiri kau orang yang kita ni kenali yang anda pernah melalui kesulitan, kepayahan, kesakitan, cabaran, jatuh. Siapa anda pernah? Adakah manusia? Indah kan? Kawan-kawan semua pernah lah. Semua. Tidak ada orang yang pernah melalui masa-masa macam itu. Semua orang melalui. Jadi salah satu kuncinya untuk kita ini berjaya melalui ujian tadi, ujian cabaran, masalah itu apa-apa cuma masalahnya itu adalah adanya harapan ini. So harapan itu satu satu hal yang perlu adalah, kalau saya ibaratkanlah supaya saya mudah memahamilah, dalam kehidupan kita ni banyak bergantung. Kalau mengikut ada di seorang tu sebelum bulinya, kurangkan pelang pergantungan kata ini. Makin banyak kata ini bergantung kepada sesuatu untuk bahagia, makin payah kata ini kan bahagia juga. Tapi kurangi pergantungan itu. Tapi untuk analogi ini, saya buatlah pergantungan ini pergantungan kepada, misalnya dalam menjaga hubungan lah, perhubungan. Kata ini bergantung kepada kesetiaan, bergantung kepada kepercayaan, kasih sayang. Tapi dah ketiga-tiga ni setelah dalam jangka masa yang lama, 5 tahun, kasih sayangnya, kepercayaannya itu mungkin berkurang atau mungkin boleh padam kali. Kalau ibarat lilin dah. Tapi yang jangan sekali-kali padam itu harapan ini. Kalau ibaratkan terjadi harapan ini sebagai lilin, yang lain tadi lilin-lilin juga, lilin kasih sayang, lilin kesetiaan, lilin kepercayaan. Itu yang lilin tadi ini boleh saja padam. Disebabkan macam-macam lah, struggle, kecabaran dan kehidupan apa. Tapi kalau masih harapan itu masih ada. So ini saya tadi ibarat lilin. So lilin harapan ini sudah padam kan. So lilin harapan tadi ia boleh memarakkan lagi kembali, bawa kembali. Ia boleh memarakkan suara. Itu sebagai analoginya. So artinya kalau saya lah sebagai kaunselor lah, yang selalu saya tanya tu harapannya tu. Kalau ya dalam ada isu rumah tangga misalnya, macam mana harapannya? Kalau masih ada harapan untuk memperbaiki rumah tangganya, insyaAllah masih dapat dibantu. Kalau pelajar misalnya yang mau memperbaiki lagi akademiknya dan sebagainya, selaginya ya indah semangat masih ada tu. So artinya masih ada harapan. Bahkan dalam Quran ada disebutnya betul
Az-Zumar ayat 53 kali la taqnatu min rahmatillah. Chatting pada saya secara pribadi dalam banyak ayat. Ini antara salah satu ayat lah sayang saya. Yang kata ni kalau orang tua kata ni kira batak kata ni jadi sauh kata ni pigang ni kan. Ya, jangan sekali-kali kamu berputus asa daripada rahmat Allah Taala. So artinya dengan ayat ini tanya akan selalu menaruh harapan lah. Dalam Quran ayat itu tadi Allah tu bercakap kepada para orang yang melakukan kemaksiatan, banyak melakukan dosa apa. Ia bercakap satu tu direct tu, jangannya berputus asa. Cuma pun banyaknya tu artinya rahmat Allah Taala lebih luas lagi. Ini satu bentuk harapan yang luar biasalah barangkali yang orang bukan Islam dah ada tu. Okey. Ini kita atur harapan. Nah, so balik semula kepada harapan tadi artinya dalam konteks pembicaraan bagiannya harapan itu ya satunya itu yang menjadi sumber kekuatan kata ni yang kekuatan lain kata ni mungkin sudah hilang kalau kekuatan kata ni secara fizikal, kekuatan kata ni secara intelektual apa mungkin berkurangan, tapi oleh kerana ada harapan itu yang akan lagi boleh membuahkan lagi, memberikan kata ni satu suntikan semangat untuk kata ni meneruskan kehidupan kata ni bah. Okay? Macam mana pun jua kehidupan kata ni, macam mana pun payahnya sakit penyakit yang kata ni hadapi itu, selagi kata ni ada harapan itu, kalau dari segi sains itu lagi ada fikiran positif yang kata ni itu akan baik itu yang akan terus melipat gandakan lagi. Secara otomatik apa tu chemical dalam badan kita itu akan berubah, transform menjadi positif, menjadi healing property, okay? Bahan-bahan yang boleh memberikan penyembuhan secara semula jadi, bukan semula jadi, tapi sebenarnya itu tu pengantungan harapan itu jangan dibergantungkan kepada hal-hal lain, tapi sudah cukup masa untuk kita bergantung saja kepada Allah Taala, tergantungkan harapan itu pada Allah Taala. So itu harapan yang ingin saya kupas pagi ini. Kalau kita ini benar-benar itu memberikan perhatian dan harapan kita itu sentiasa dalam kehidupan kita, dalam perhubungan kita ni, dalam kerja kita ni, dalam kesihatan kita ni dan sebagainya itu insya-Allah kita akan dapat mengharui kehidupan dengan lebih baiklah insya-Allah. Insya-Allah ya. Jadi itu mengenai dengan sedikit secara ringkas mengenai dengan 3 sendi harapan sumber kekuatan. Tapi itulah ya, kalau kita ni mengalami ujian dan pencabaran, kalau kita ni rasa kita ni mampu, itu sedikit itu maksudnya harapan yang diperbaiki ya. Dan juga dikongsikan tadi merupakan kepentingan juga apabila kita ni ada harapan pada diri kita ni. Kadang-kadang kalau kita ni sakit, kadang-kadang kita ni sakit walaupun selesma, payahkan bangun, tidur dan sebagainya, ada harapan ada harapan macam tu. Jadi betapa pentingnya kalau kita ni ada harapan di dalam diri kita ni bahawa kita ni akan sehat sebenarnya ya. Dan juga tadi ada tuan menyebutkan main pointnya adalah harapan ya, 3 sendi harapan. Mungkin tuan boleh menjelaskan lebih lanjut lagi lah ya mengenai 3 sendi tersebut dan macam mana, bagaimana ia sebenarnya menjadi sumber kekuatan. Silakan. Okey, terima kasih. Dan pagi ini sesuai dengan masa yang ada nilai saya sebenarnya banyak, cuma saya memberikan tumpuan pada 3 hal, 3 sendi ataupun 3 tiang yang mendukung harapan ini. Ada 3 kalau ikut dalam kajian psikologi, 3 ni yang banyak diperkatakan walaupun sebenarnya banyak. Yang pertama tu harapan itu artinya kita ni percaya pada masa depan yang lebih baik lah. Okay, so itu nak percaya tu, percaya. Sebab itu kajian sains mendapati harapan ni adakah ia perasaan atau fikiran kalau ikut pemahaman kita ni. Dan sains mendapati harapan itu adalah satu bentuk pemikiran. Ia lahir dari pemikiran kita ni, bukan perasaan. So kalau macam ni, ini sama kalau bahasa Inggerisnya wishful thinking, berpikiran saja, mudah-mudahan juga. Itu seolah macam tindakan di sana, bukan juga harapan palsu, ya kosong saja, kosong. Tapi harapan yang dimasukkan dalam konteks bicara bagian ini, harapan yang itu harapan kita ini itu percaya adanya masa depan yang lebih baik. Okay? Masa depan yang lebih baik itu boleh saja pekerjaan kata ni, kesihatan kata ni. Yang penting saya percaya tu. Sebab bila kata ni percaya, itu tu percaya tu saja sudah memberikan ini saya sebut awal tadi itu memberikan healing property, chemical yang bahan-bahan kimia, bahan-bahan kebahagiaan dalam badan kita ni itu disebabkan kita ni punya fikiran positif itu. Berbanding dengan yang negatif ini tadi, negatif itu akan menghancurkan banyak hal. Tapi dengan pikiran ni percaya bahawa kita ni itu akan menjadi lebih baik, kita ni akan nampak lagi nampak macam mana lagi kehidupan kita ni. Ataupun instead of what's wrong with me, apa salahnya akuannya, itu negatif kan tu. Apa lagi?
orang lain bisa jaga hidupnya. Kau ni aja ni, apa lagi kan? Sehingga kita ni mempersoalkan. Kalau kita ni ubah saja tu, what's wrong? Dia tanya what's right bah? Apa yang sudah kulakukan? Betapa ni apa sumbangan apa yang siapapun kita ni, di manapun kedudukan kita ni, tinggi rendah kita ni, ada sesuatu yang baik atau yang positif kita ni. Nah, bila kita ni beri tumpuan kepada yang baik itu tadi, insya-Allah ia akan memberikan pengaruh ke dalam pemikiran kita ni untuk sentiasa melakukan yang baik itu lagi. Artinya dengan mempunyai penuh harapan itu akan masa depan yang lebih baik itu yang akan memberikan kita ni kekuatan untuk menghadapi apapun ujian. Ini percaya ada akan lebih baik, dan percaya kita ni itu yang akan menjadi energi tenaga kita ni untuk mendorong kita ni untuk mengharugi apapun lalu kepahian-kepahian yang bakal kita ni hadapi. Itu sendinya yang pertama. Yang kedua, apa namanya tu, kawalan diri, daya kawalan kita ni lah. Sepertinya harapan itu tadi salah, pikiran positif, tapi kawalan ini ada di tangan ketani. Ketani yang untuk meneruskan bentuk pemikiran, mindset untuk pemikiran positif macam itu. Selalu juga saya bagi contoh, macam saya kawalan diri ini lebih kepada perbuatan lah. Contoh-contoh, Afifah sama Intananya, saya jangan cuba pikirkan apa-apa masa ni. Dan bila saya menyuruh jangan cuba pikirkan, secara otomatik pikiran tu pikir macam-macam tu pulang kan. Itu pikiran. Terbalik tu pulang. Sama je ada jangan dilihat pulang kan. Contoh. Ada yang kedua, tapi yang saya tadi kawalan ini tentang perbuatan. Kalau saya angkat tangan jadi kan, bolehlah kalau undangannya angkat tangan saya kena. Sambil tu kadang sambil angkat tangan ini mungkin pikiran arah lain macam-macam ada terjadi pikiran tekanan apa-apa. Tapi ini perbuatan kan. Perbuatan ini tetap bertahan di sana. Okey, terima kasih. So artinya kan pikiran tadi sambil saya cakap tu pikiran tu mungkin menerawang sana kemari, tapi perbuatannya tetap. So sendinya yang kedua ni adalah kawalan itu. Sebabnya kata ini sudah mempunyai rasa percaya akan ada berlaku sesuatu yang baik, dan kata ini sokong dengan kawalan katanya itu. Dikawal dengan perbuatan, sikap, tingkah laku, pemikiran yang juga menuju kepada untuk mencapai ini, sehingga memberikan kata ini satu rasa tanggungjawab misalnya. Kemudian memberikan satu keyakinan diri dan seterusnya itu memberikan menyuntik semangat kata ini untuk memilih yang terbaik. Itu sendi yang kedua. Dan yang ketiga ni ini pun yang dah kurang anulah. Yang ketiga ni mencari makna, finding meaning, mencari makna di sebalik apapun yang terjadi kalau kata ini dalam aspek pekerjaan kata ni, dalam perhubungan kata ni, kesihatan kata ni. Kalau kita ni cari makna, mungkin ada ni. Kalau agama kata ni selalu kan kena kaitkan dengan ini sebagai kafarah misalnya, kafarah menebus dosa kata ni. Artinya kalau kata ni, Masya Allah, artinya habis kata ni sembuh, insya Allah dosa kata ni sudah habis, akan jadi orang lebih baik. Itu salah satu cognitive reframing, bentuk pemikiran, menyesuaikan pemikiran kata ni itu selalu supaya berfikir positif itu. Mencari makna di sebalik itu. Mungkin bila lebih kepada mencari hikmah itu. Mencari hikmah, betul. Ataupun selalu saya cakap itu memaknai apapun ujian, cabaran yang kita hadapi itu dengan cara yang lebih baik. Bila kita memperoleh makna itu, satu yang jadi kekuatan tak. So itu dah tiga sendi harapan yang saya masukkan tadi itu untuk selalu itu percaya bahawa akan ada masa depan yang lebih baik. Kemudian yang kedua tu perlunya ada kawalan diri dan ketiga tu memaknai, mencari makna, mencari hikmah apa di sebalik ini. Kita ni pasti ada tu Sebab ada yang baik ataupun buruk selalu ada. Sebab tu innamal usri yusra fa innamal usri yusra. Artinya di sebalik kesulitan itu ada kesenangannya. Artinya kalau katanya ya baik, insya-Allah itu akan baik. Kalau ia indah baik pun pasti ada rahsia di sebalik itu. Tinggal lagi kita ni memaknai, mencari apa rahsia di sebalik itu. Itulah tiga sendi itulah. Ya, Alhamdulillah, yang cukup menarik sebetulnya itu dapat diterangkannya oleh tuannya mengenai dengan tiga sendi harapan, iaitu percaya, kedua kawalan diri, dan juga tiga adalah mencari makna di sebalik apa yang terjadi. Jadi ni tuannya, tuan dapat sebutkan tiga sendi nama. Jadi bagaimana kita ni boleh menerapkan ataupun mempraktikkan ketiga-tiga sendi ini ke dalam kehidupan kita ni seharian, terutama sekali semasa kita ni berhadapan dengan ujian, dugaan. Kerana seringkali
kali kalau kita ni menghadapi dugaan cabaran, kita ni akan rasa down. Jadi macam mana untuk kita ni menerapkan ketiga-tiga ni? Okey, masih sangat praktikal lah. Dan nanti mungkin sangat diperlukan juga oleh penonton tani lah di rumah tu. Ada beberapa langkah lah. Yang pertama tu, untuk sentiasa membayangkan kehidupan yang lebih baik. So artinya saya tu jangan kata ni skrip kehidupan kata ni tu, jangan yang negatif saja lah. Kami apa jual itangnya singkat-singkat kulikan. So atau skrip kehidupan yang negatif. Tapi kalau kita ni ubah, insya-Allah dia akan ada lagi yang lebih baik lagi. Ani so artinya tu kita ni cuba menggambarkan kehidupan yang lebih baik lagi. Akhirnya saya kehidupan itu merangkumi semua aspek lah. Dari segi kewangan, dari segi perhubungan, dari segi kesihatan, ekonomi, kerjaya dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua tu perlunya kita ni menetapkan satu matlamat yang boleh kita ni capai ya. So artinya katakan tani mau menjadi lebih baik. So untuk jadi lebih baik kan itu singgan ya, bangun melakukan pergerakan saja sampai ada kena panggil apa namanya tu hope molekul lah, ada sampai ada molekul harapan pun ada ni. Molekul harapan ni bukan apa tu, kita tadi melakukan pergerakan saja, bergerak saya ke depan tani, kita ni akan menambah umur kita ni sebenarnya tu. Sebab kita ni andang didesain Allah Taala tu untuk bergerak lah. Makin tani kurang bergerak, makin tambah penyakit pula tu. So artinya tadi tetapkan matlamat saya, aku perlu bergerak saya lagi sampai sini. So ada matlamat walaupun kecil macam mana, pentingnya kita ni ada matlamat yang kita tetapkan untuk kita ni capai. Yang ketiga tu bersyukur, mensyukuri apa yang kita ni ada. So ni apa lagi ya. Allah Taala sudah berjanji la in syakartum azidannakum, kalau bersyukur insya-Allah kami tambahnya. So, artinya kalau kita ni sakit apa, syukuri yang sakit tadi tu, dan insya-Allah akan memberikan, Allah Taala itu akan menurunkan kebaikannya tu. Syukuri yang kita ni tu masih ada masih ada kehidupan kita ni, keluarga kita ni, anak-anak yang kita ni, syukuri bis dia tu insya-Allah. Dan kesyukuran kita ni Allah tu akan memberikan, menjamin lagi, menyambung lagi tu kehidupan kita insya-Allah, mudah-mudahan cepat. Asalnya ujung pangkalnya dalam kehidupan kita ni, bahkan masuk syurga pun tadi bukan masuk syurga pasal ibadat kita ni. Kita ni sihat bukan pasal kita ni makan ubat. Kita ni berjaya dalam ini bukan pasal usaha kita ni, tapi rahmat Allah Taala. Itu yang mesti kita ingat, itu rahmat itu. Waktu kali saya tu tajuk lain kali lagi tu. Tapi itu bila kita ni mensyukuri rahmat yang Allah turunkan kita ni tu, insya-Allah Allah Taala tu akan menambah lagi rahmat yang sedia andang ada kata ni tu. Yang keempat itu adalah artinya adanya tindakan. Tani sudah bersyukur, tani sudah menggambarkan ada matlamat kita ni. So cuba ikuti dengan tindakan-tindakan walaupun sekecil, walaupun kecil manapun juga. Kemudian seterusnya tu perlunya kita ni cuba menangani problem solving, menyelesaikan masalah kita ni. Sebab masalah tu kalau dibiarkan ia akan bertambah-tambah lagi. Jadi cuba tangani masalah-masalah itu yang jangan dibiarkan macam itu saja. Dan yang tadi ada saya sebut yang seterusnya itu adalah macam kita ni reframe, kita ni ubah semula macam mana kita ni melihat cabaran, macam mana kita ni melihat ujian masalah ni. Oh nasi sudah jadi buburnya. Kan negatif kan tu kan. Kalau tadi ubah jadi positif, bubur lah apa-apa bubur. Tadi ayam kicap biji bawang, telur masin, nyaman tu. So kita ni ubah, reframe masalah ni menjadi dia kepada yang lebih baik ni. So ni insya-Allah aku akan menjadi lebih baik lepasnya lagi. Dan sekali itu perlu adalah untuk kita ni perlu juga untuk kita ni merenunglah yang lepas-lepas itu apa yang sebenarnya kita ni lakukan, mungkin menerapkan kita ni macam mana tu. Bukan untuk tinggal di masa lalu, tapi untuk memperbaiki, untuk menginsafi kalau ada kesilapan ataupun kekurangan, untuk memperbaiki yang lepas itu baru kita dapat move on lagi. Tapi jangan hidup masa lalu untuk untuk kita ni bergerak lagi. Nah itu pun perlu kita disyukuri, kita ni masih sempat untuk merenung kesilapan kita ni misalnya, sehingga kita ni menjadi lebih baik pada hari ini. So itu antaranya lah yang dapat saya bayangkan. Dan juga teringat juga ya, apabila setiap perkataan yang kita ni cakap itu adalah merupakan doa juga. Betul. Dan apa yang berlaku pada dalam kehidupan kita ni itu pun ada hikmah dengan izin Allah juga. Dan apabila bercakap mengenai bersyukur, apabila kita ni bersyukur dengan apa sahaja ujian ataupun nikmatkah yang digunakan kepada kita ni, akan ada lagi nikmat yang digunakan ataupun kelebihan yang akan digunakan kepada kita ni juga dalam kehidupan kita ni ya. Jadi alhamdulillah tadi sebenarnya terharu sebenarnya apabila Tuan tadi mengongsikan bagaimana menerapkan ketiga-tiga sendi tersebut. Ya, harapan di dalam kehidupan kita ni sangat penting sebenarnya. Dan juga kalau kita bercakap mengenai dengan harapan ini, memanglah kita manusia memang tidak terlepas daripada ujian dugaan ya. Jadi itulah yang penting adalah untuk kita ni untuk kita ni, yang penting adalah untuk kita ni tetap
fokus dalam apa kita lakukan ya Tuan ya. Dan juga ni yang penting adalah untuk kita ni tetap melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita. Jadi ni Tuannya kita berbaki dalam masa 7 minit ya. Jadi sebagai rumusan dan juga renungan, akhirnya apa yang Tuan ingin harapkan daripada para penonton kita di rumah atau sebagai bahan renungan bersama tentang tajuk kita pada hari ini, iaitu 3 harapan ataupun 3 sendi harapan sumber kekuatan. Silakan Tuan. Terima kasih Tana. So sebagai rumusan lah, betul sekali lah rumusan kedua-dua dan kita dah tahu rumusan plus sudah juga. So dan memang tepat sekali mengadalah. Artinya harapan ini semua kata ni tahu. Cuma kadang-kadang kata ini terlepas pandang saja. Kata ini melihat pada aspek-aspek lain yang lebih fizikal, lebih saja tanpa mengharapkan itu. So yang dalam bagian ini saya membawakan saya apapun tadi kita ni boleh bergantung dalam banyak-banyak hal, tapi harapan ini jangan sekali-kali kita ni tinggalkan. So harapan itu yang membuat kita ni untuk kita ni menjadi sumber kekuatan bukan kita ni. Ada 3 sendi harapan yang saya kongsikan itu perlunya tadi untuk kawalan diri kita ni, percaya bahawa kehidupan kita akan menjadi lebih baik dan cuba memaknai. Dan semua tadi ini perlu kita ni serapkan dalam kehidupan kita ni sehari-hari dengan cara cuba membuat gambaran, menetapkan matlamat dari dalam kehidupan kita ni. Kalau ada masalah, ujian, cabaran itu kita ni reframe, ubah daripada yang negatif, lihat aspek positifnya itu pulang. Dan apapun perbuatan itu yang perlu dilakukan secara konsisten lah. So sebagai hujung sekali lah sebagai ada satu cerita yang dapat merumuskan kepentingan harapan adalah. Saya terkadang saya cerita ni kisah Abu Nawas pula. Abu Nawas saya tahu kan famous sikit dia macam ceritanya tu kira pintar lah. Tapi kalau secara helah macam-macam helah pandai. So ini cerita di akhir hayat, di akhir hayat sudahnya meninggal lah. Dan ia rupanya sezaman dengan Imam Syafi'i, sezaman. So bila Imam Syafi'i pun ada di pemakamannya ni lah. Tapi sama dengan macam-macam masa hidupnya tu karena history masa hidupnya yang colourful lah tu. Imam Syafi'i dia mau menyembahyangkan ke dia. Lepas tu sampailah masa-masa kena mandikan, kena hafankan itu, kejumpahan ada satu tu, ada nota lah dalam gamisnya kalilah kejumpahan tah. Ada syair terakhirnya, itu yang famous itulah syair terakhir Abu Nawas itu. So syair terakhirnya itu tu isinya tu ini ada lain pasal harapan. Lebih kurang macam saya tidak ingat syairnya tu sepenuhnya, tapi lebih kurang syairnya tu, ya Allahnya kalau saja orang yang aku ni yang macam dia kau yang penuh dengan maksiat dalam kehidupan kau ni, indah dapat bergantung harapan rahmunya. Hanya untuk orang yang baik-baik saja yang penting harapan, jangan dihukum, jangan disiksa. Orang yang saja baiknya anda tu, ya aku mencoba dengan penuh maksiat, anda ada harapan, kepada aku lagi bergantung harapan punya kalau bukan rahmu lagi Allahnya. So Imam Syafi'i membaca menangis selepas itu. Kalau kita satu yang menangis sekuat-kuatnya dan selepas itu disembahyangkannya. So maksudnya karena pelajarannya sana tu. Abu Nawas tadi ni sampai sasarannya sudah tu, tapi di sebalik kepintarannya pedang cerita tu, hilahnya masa hidupnya tu, ia mempunyai harapan. Dan ini tadi ayat yang saya bacakan tadi tu, la taqnatu mir rahmatillah. Jangan kita ni berputus asa daripada rahmat Allah tu. Sebabnya Allah tu maha sangat-sangat luas. So apapun cabaran, ujian, permasalahan yang kita hadapi dalam kehidupan kita itu jangan sekali putus asa itu saja. Cuma asa bila kata ni bergantung harapan kita itu bergantung kata ni dalam konteks agama Allah bergantungan kepada Allah Taala tu. Bila sudah kata ni menggantungkan sepenuhnya sana, di sana tu boleh berlakunya harapan kita itu mungkin saya dibalas oleh Allah Taala tu dengan macam-macam lagi diberikannya dengan rahmat kasih sayang Allah Taala tu. Suatu dengan salah satu nyerang hadiah yang sangat besar lah di depan kita ni manusia ni, orang kita ni boleh mempunyai mempunyai harapan atau dan macam-macam orang lah, binatang makhluk-makhluk lain kita ni mempunyai harapan. So mudah-mudahan dengan harapan yang ada ni, insya-Allah kita ni akan dapat menjalani kehidupan kita ni macam mana pun juga bentuk kehidupan kita ni. Yang penting dengan harapan ni kita ni dapat berjaya mengharunya sehingga kita ni itu dipanggil untuk Tuhan Allah Taala
menjadi ahli syurga mudah-mudahan lah. Amin. Masya-Allah ya. Sangat apa sebetulnya rumus yang telah pun dikongsikannya. Tapi itulah ya segala ujian dan juga cabaran ini sebetulnya adalah antara rahmat daripada Allah SWT ya, kerana untuk kita ni menyedari ya mungkin yang mana kita ni memerlukan Allah dalam setiap kehidupan kita ni ya. Betul. Dan Bapak terima kasih diucapkan kepada Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, iaitu konsultan tingkah laku, telah pun bersama dengan kita menerusi segmen Bisai Tatu, iaitu 3 sili harapan sumber kekuatan. Jadi Auda percaya, kawalan diri dan juga memaknai apa yang telah terjadi ini, dan juga itu adalah merupakan satu kunci harapan untuk kita ni menjalani kehidupan kita seharian ya. Ya, alhamdulillah ya. Jadi kita ucapkan terima kasih Tuan ya, dan mudah-mudahan kita ni dapat bersua lagi insya-Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.